Jabatan Perkhidmatan Awam JPA dengan kerjasama Kerajaan Negeri Kedah dan QPAC akan menganjurkan sambutan Hari Pekerja Penjawat Awam tahun 2014 bertemakan Penjawat Awam Tiang Seri Negara. Sambutan ini akan berlangsung pada 1 Mei 2014 jam 9 pagi bertempat di Dewan Wawasan Citra Kedah. Amanat oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia. Maklumat lanjut, sila layari www.jpa.gov.my.